Assalamualaikum, mang. Waalaikumsalam. Boleh kami tumpang, mang? Boleh. Hang nak pergi mana? Nak pergi KL, Kuala Lumpur. Ya ke? Kebetulan cik pun nak pergi Kuala Lumpur. Kami kebetulan memang nak pergi Kuala Lumpur. Boleh kami tumpang? Macam kenal lah. Siapa? Nina Ricci ke? Bukan. Eh dah. Mela naik sila. Mela. Semua belakang. Ni. Pintu ni. Pintu sini. Nanti dulu. Ha, ada nampak van ni ada robot taksi ke? Mes orang duduk depan tu. Betul juga. Lupa lah. Kalau dia driver taksi, mesti dia pakai uniform putih. Dah biasa lah. Ini orang biasa ni. Mami. Sorang duduk depan. Tak apa. Aku duduk depan. Tak maaf lah, bang. Dah biasa jadi penumpang. Sila naik tu. Kenapa, bang? Kenapa? Tak tahulah, cik. Tiba-tiba kejap hidup, kejap mati, kejap pengsan. Ampas lah bila tak tolak aset dah. Boleh. Free punya pasal kami sanggup tolak. Dah. Han tolak kita orang buat apa? Mana nak tolak tempat? Sini lah banyak kosan. 1, 2, 3. Bam! Tekan minyak, bam! Macam dia, tekan minyak, bam! Tekan minyak, bam! Tekan minyak! Okey dah, bang! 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 Astaghfirullahaladzim! Bang! Tak apa. Anggapkan ni satu dugaan. Dulu, masa Ziana Zain mula-mula nak pergi KL, dia lagi teruk daripada kita, tau. Kenapa? Dia tumpang lori trailer seorang-seorang. Ziana Zain tu? Ha? Ish. Dia kerja bawa trailer ke, bang? Apa pula dia kerja bawa trailer? Dia kerendan lori. Ada kereta. Tak. Bang, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Semua nak ke mana ni? Kami nak pergi Kuala Lumpur. Ha. KL. Cantiklah tu. Saya pun nak ke KL juga. Naiklah belakang. Dengar tu. Aku dah cakap dah. Selalunya hero memang kalah dulu. Menang kemudian. Jom. Kita naik. Ha, nak pergi KL sorang-sorang? Tak adalah. Kejap lagi saya nak ambil bapak saya, mak saya, pacu saya, wancu saya, adik-adik saya 7-8 orang. Saya punya saudara 5-6 orang. Atuk wan saya nak bawa kambing lagi pergi KL. Kambing? Dia ni gila ke apa? Satu kereta naik 20 orang. Tak apa. Nak bawa kambing lagi. Tak apa. Hero memang selalu kalah dulu. Menang kemudian. Tak apa. Jalan, abang. Kita. Salam. Nak ke mana korang tu, bang? KL. Aku pun nak ke KL ni. Eloklah berbenar. Kan aku dah cakap. Hero memang menang kemudian. Tapi aku kena charge lah korang. Kena charge? Aku kira 120 satu kepala. Minyak kena bayar ni. Siapa nak bayar minyak? Makan pun nak kena bayar. Macam jadi. Tak apa. Ini semua satu dugaan. Dulu, Tom Spider, dia pergi KL 18 malam, 18 bulan baru sampai jalan kaki. Ya ke? Ginilah, bang. Abang jalan sajalah. Man, Mae, Ali, kau dah sampai Kuala Lumpur dah. Sama-samalah kita doa. Semoga mereka berjaya. Oh, Cik Azmi ni masuk dalam komposer yang berjaya. Saya minat Cik Azmi. Ni kenapa nak jadi penyanyi? Sebenarnya saya nak jadi penyanyi ni, Cik Azmi. Bukan saya nak kejar glamour pun. Bapak saya kaya. Tanah dekat Johor ada 300 hekar. Dekat Perlis ada 200 hekar. Kedah ada 150 hekar. Dekat Selat Melaka ada 450 hekar. Helikopter ada 2. Kalau saya rasa saya nak glamour lah, Cik Azmi, baik saya kerja dengan bapak saya. Betul tak? Awak yakin ke awak boleh tandingi penyanyi-penyanyi yang ada dalam Malaysia ni? Saya rasa itu bukan satu soalan, Haji Azmi. Itu satu cabaran dalam hidup saya. Bukan soalan ni, ya? Amy Search juga kalau dengar saya menyanyi lah, garanti pening lalat lah. Misah rumah tu. 19 hari, 19 malam demam kalau saya menyanyi lah, Haji Azmi. Itu apa tu, penyanyi katakanlah Azami tu. Gugur rambut selai-selai lah. Kalau saya menyanyi depan dia lah. Saya memang geram nak jadi depan dia tu. Tapi
Saya rasa pernah tak ada siapa-siapa cakap suara awak ni mirip-mirip penyanyi mana-mana dalam negara kita ni. Cik Azmi, Cik Azmi. Saya anggap itu bukan satu soalan juga, satu cabaran dalam hidup saya tu. Bukan lagi. Orang kampung. Hmm. Orang kampung saya. Hmm. Dia cakap suara saya macam suara tupet. Bagi golongan yang 30-an, dia cakap suara saya macam Ray Maruk. Bagi golongan veteran pula mengatakan suara saya macam Ajak Is. Bagi Persatuan Ibu-Ibu Tunggal pula mengatakan suara saya macam Rona Jalil, Saudara Rahman, Aspalil Abdullah, Rosy Haci, kita meninggal lah. Pakai Abdullah, Datin Azizah Muhammad, Mari Asyad. Suara perempuan lah, kira tinggilah. Hei, tinggi suara saya, halus. Yelah. Tanya lagi. Tak, saya rasa tak. Saya tak ada soalan lagi. Semua soalan saya waktu itu bukan soalan. Jadi tak apalah. Awak keluar dulu. Apa-apa nanti saya hubungi awak. Next. Ini perhiasan. Okey. Terima kasih. Bila boleh audition? Nanti saya call lah. Yes. Kalau tak esok, tahun depan lah. Tak. Dari lah. Terima kasih. Yes. Next. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya ingat gembira. Orang. Baik, Alhamdulillah. Wah, sebelum tu. Ni apa ni? Tegram. Oh, Tegram. Anak saudara saya. Semua kisah nampak saudara saya. Pak Man, Pak Musu, Ayah Chor, semua kisah dalam. Ramai. Malawah, ofi abang ni, bang. Ya Allah. Bolehlah, sikit-sikit. Ini cita-cita saya, bang. Ya. Nak buat ofi-ofi macam ni, bang. Ramai. Ini berapa kos abang buat ni, bang? Adalah 1,999,000. Bolehlah. Abang pakai kasut, bang? Ya. Sayang kapek mana ni, bang. Saya siap buka kasutnya. Memang kena buka kasut, saya bos. Tak apa, tuan. Saya nak tanya awak. Ya. Ini siapa susun ni, bang? Ini bapak betul saya. Hmm? Dia memang suka menghias-menghias rumah. Wah, ini ke menantu dengan pak mentu semua. Kreatif, bang. Ni saya nak tanya awak. Abang, nanti saya nak tanya lagi. Ni album ni semua abang buat ni? Semua abang terbit kan? Betul. Abang rasa abang boleh buat album saya macam ni? Boleh. Tengoklah awak-awak tu. Boleh. Ni mamak-mamak ni semua abang buat album mana ni? Memang. Hmm? Saya nak tanya awak ni. Mak. Ya. Saya nak tanya dulu, bang. Topi ni abang pakai lagi tak lepas ni? Pakai topi ni, wah, abang kepada saya. Bagi saya bawa balik, abang. Tak boleh. Souvenir, bang, souvenir. Lagu sentimental, kan? Souvenir. Topi pun sentimental. Dia ada sentimental balik. Ni, saya nak tanya awak ni. Abang, abang, komputer tu ada apa dalam tu? Penting. Ni sekarang ni siapa yang interview? Siapa? Saya interview awak ke, awak interview saya? Next. Nanti saya call. Ini, autograf ni. 650 nak saudara wang, lah. Audition. Anak saudara awak ramai. Audition? Nanti saya telefon. Ya? Sekejap lagi. Next. Siapa nama ni? Ali. Masuk. Ya, Cik Azmi. Apa? Assalamualaikum. Salam kenalan. Waalaikumsalam. Duduk. Baiklah, Cik Azmi. Pergi tengok suis lampu tu. Onkan suis lampu tu. Mana? Ali? Ya, Cik Azmi. Sorry. Apa kau buat belakang tu? I frightened. Gelap tadi. Oh, frightened. Ya, Cik Azmi, boleh saya bantu? Ni, saya nak tanya awak tentang audition awak ni. Tak apalah, Cik Azmi. Ni, jangan lentuk sangat ni. Butang baju. Ni, awak selesa dulu sini, ya? Selesa, Cik Azmi. Awak ada iras-iras penyanyi-penyanyi, suara-suara penyanyi lain bila awak menyanyi? Ada, Cik Azmi. Baru-baru ni kan, Cik Azmi, saya nak beritahu kat Cik Azmi. Saya nak story dah kat Cik Azmi. Saya ada menyanyi lah depan Bonda, tu orang putih tu. Mak saya tu minat semua saya nyanyi. Saya pun menyanyi lah. On a dark, cik-cik hawi, kulit mahir. Cik Azmi tahu siapa? David Copperfield. David Copperfield tu memang champion dekat Amerika tu. Dengan album tu, jual berjuta-juta, Cik Azmi. Oh, ya ke? Habis tu dia kata, wow, your voice very good, a song of Asia. You will be one day be a Sudirman. Tak apalah. Ni sekarang ni saya nak uji bakat awak. Woi, Mail, mana kau? Ya, Cik Azmi. Berdiri. Yang kau tunduk tu kenapa? Ambil mood. Kau nak nyanyi, ya? Kau dengar muzik. Muzik masuk. Cue. Kau masuk. Faham? Mak senanglah, Cik Azmi. Makan nasi lagi susah daripada menyanyi tau. Senanglah. Bagus. Rap. Standby, ya? Okay, you. Okay.
Hei! Mail! Mail! Ya? Kau ni sawan ke apa ni, Mail? Dah tiga batu muzik dah jalan, kau tak masuk-masuk lagi? Saya segan lah, Cik Azmi. Apa yang kau segan? Kau tak tengok queue ke aku queue kau? Sebenarnya saya ni penyanyi dekat kampung je. Saya menyanyi tak pernah pakai queue. Main snooker pernah pakai queue. Man! Kau... Hai, sama semua. Man, kau tidur eh, Man? Bangun. Ya, Bang. Kau buat apa tu, Man? Kau tidur ke apa tu, Man? Tak ada. Sejuk, sedap duduk sini. Man, sebenarnya, Man, aku tengok kau ni ada gaya, Man. Kau punya rambut kau macam Beatles. Cermin mata macam Siti Nurhaliza. Janggut tu macam Awi. Baju ada sikit macam penyanyi Hong Kong lah. Tapi, okey, tengok gaya tu ada. Dah bersedia dah, Man? Dah, Man. Tapi masalahnya penyanyi yang abang cakap tu semua saya tak minat, Bang. Kalau abang cakap Hamzah Dolmat ke, Arwah Rosia Cik ke, SM Salim ke, M.K. lah. Haa, okey. Okey, okey. Neng, kau dah bersedia belum? Bangun. Man. Bangun. Ini apa besin kaki, kaki letak atas meja ni apa ni? Abang. Apa sebab kau tak nyanyi? Kau duduk membaring di situ buat apa? Aduh. Abang suruh nyanyi ke? Ha. Saya ingat abang suruh dengar muzik tu. Oh. Masih je training kat rumah tak pakai benda ni semua, Bang. Oh, ya ke? Abang. Ali, nama Ali eh? Dah sedia dah, Ali? Eh, Cik Azmi, soalan tu memalukan saya, Cik Azmi. Saya dah bersedia, Cik Azmi. Cik Azmi bagi muzik apa pun saya boleh nyanyi, Cik Azmi. Oh, okey, okey. Dah. Kita mula. Ha? Okey, Bang. Satu ringgit, dua ringgit, tiga ringgit, empat ringgit, gila judi. Stop. Dah. Ini macam mana lagu ke lain, nyanyi ke lain ni apa benda ni? Dua bulan dah peristiwa tu berlalu ya. KL tetap menjerit. Orang-orangnya pula tetap berlari ke langit. Tapi, di kampung Pinas Batang, macam mana pula? Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Aman? Petang ni, kamu jaga kebun siapa? Apalah petang ni, dah seminggu dah saya berulang kebun Wak Kidam tu. Hari-hari ada buruk-buruk tu. Ha, kan bagus kalau kau dari dulu lagi dengar cakap bapak. Ini kau pergi menjerit dekat tepi simpang tu, apa yang kau dapat? Ini menjerit kebun Wak Kidam kan dapat upah? Ya. Kan? Jadi bapak nak pergi ke ni sekejap. Betul lah bapak. Persatuan Kemas sekejap. Betul juga cakap bapak kan? Ha, kenapa? Kurang-kurang saya berbakti juga kepada mak bapak buruk tu kan? Suruh betul, dia betul. Balik kan? Ha. Jumpa bapak dia balik. Dah, bapak dia ni? Gini, kemas sekejap. Nak buat apa? Nak cari calon mak kau. Sekejap eh. Boleh cari pun calon mak. Cari calon saya pun tak apa, bapak. Hari-hari dengan buruk betina je saya ni. Ha. Kan kebagus lagu ni. Kalau dari dulu hang buat lagu ni, tolong mak kat dapur, belajar masak. Mak garanti, mak pasti satu hari hang jadi chef tau. Nak jadi penyanyi. Sudahlah, kan? Mak. Ali tak nak jadi penyanyi lagi dah. Perkataan menyanyi tu tak ada lagi dalam kamus hidup Ali. Ratu, awal pula menangis. Bawang pedih. Mak tahu apa.
Mai, ceritalah sikit kat aku pengalaman kau jadi penyanyi dekat Kuala Lumpur tu. Dari sebuah desa berbekal gitar tua, datang ke ibu kota mencari seorang biduan, menjadi seorang banduan. Pagi petang siang malang, siang malang pagi petang, bapak saya main gitar aje. Saya tahu bapak perli saya, dan saya pun dah berjanji dah, saya tak akan jadi penyanyi lagi dah. Habis? Kau jadi apa pula, Mai? Saya boleh jadi pelakon. Pelakon? Wati, aku dengan Ziana tak ada apa-apa, Wati. Cuma kawan biasa je, Wati. Percayalah, di antara kami berdua tak ada apa-apa. Puh, macam Awi tu. Awi tak pegang penyapu. Awi pegang besi. Hentikanlah pelakon, penyanyi. Kau jadi pesapu je lah. Menjadi seorang penyapu. Nyanyi dalam kamus Ali dah tak ada lagi dah. Tu awak tu menangis tu dong. Bawa orang pedih mata. Tak apalah, buat pelan-pelan. Lama-lama ni dah biasa, tak pedih lah. Bukan senang nak jadi penyanyi Ali. Hang nak kenal lawan tu. Budak apa tu, Alwi tu. Kat Alwi, Mak. Mawi. Kamu hidup, Umi. Stuck on you, baby, all in some way. It's all on my way. I wanna lay with your fight, wanna stay and fight the fight. Wanna stay and want to play the patty, kiss the bite. All on the wall, I'm really stuck in with you. And cut, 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 and cut, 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 and cut, cut, cut. Menokrang. Kemboja, bunga kemboja, hiasan sanggul remaja, putri remaja. Nyanyi bersilap bukannya, kemboja seroja. Kemboja tu bunga kubur. Tak apa. Dah, dah, dah. Dah, dah. Dah, dah. Dah, dah. Pagi petang siang malam. Bapak bebas sekali. When I need your smile, next time in our life, just you and the bed and please, just you and me. Come on, sing with me, make a decision. We are the world. Apa kau?